Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu doakan anda semua berada dalam keadaan sihat dan ceria selalu. Apakah topik yang akan kita pelajari pada hari ini? Baiklah murid-murid, mari kita lihat paparan yang pertama. Apakah nama bangunan dan arca tersebut? Ya, bagus. Tepat sekali jawapan itu, murid-murid. Bangunan tersebut ialah KLCC dan arca tersebut ialah Tugu Negara. Sekarang, murid-murid, siapa tahu di manakah letaknya seni bina dan arca itu? Syabas, betul jawapan itu. Sekarang cikgu nak tanya, apakah ciri-ciri yang anda nampak pada seni bina dan arca tersebut? Pandai, betul jawapan itu. Ada tak di antara murid-murid yang boleh memberi pandangan tentang kepentingan KLCC dan Tugu Negara kepada negara kita? Ya, betul jawapan itu. Cikgu ulang semula jawapan itu. Kepentingan seni bina dan arca tersebut dapat menyemai perasaan bangga dan cinta akan negara. Sekarang murid-murid, pastikan anda telah mengeluarkan buku teks. Baiklah murid-murid, pada hari ini kita akan mempelajari bab 3, Sosiobudaya Masyarakat Kerajaan Alam Melayu, iaitu topik 3.3 Seni Bina dan 3.4 Struktur Sosial. Sebelum kita mula belajar, cikgu perkenalkan diri cikgu. Nama cikgu ialah Cikgu Hazizan Dazila binti Hamzah dari SMK Seri Hatamas, Kuala Lumpur. Pada akhir pembelajaran ini, cikgu berharap anda dapat menjelaskan fungsi seni bina dalam masyarakat alam Melayu, menyatakan seni bina masyarakat alam Melayu dan menyenaraikan kepentingan kehidupan berorganisasi. Baiklah murid-murid, mari kita belajar tentang seni bina alam Melayu. Kita mulakan dengan memahami maksud seni bina. Seni bina ialah seni mereka bentuk binaan dan binaan tersebut mempunyai fungsi-fungsi tertentu. Sekarang kita lihat apakah kerajaan yang terdapat dalam Kerajaan Alam Melayu. Kerajaan-kerajaan tersebut ialah Kerajaan Punan, Kerajaan Angkor, Kerajaan Champa, Kerajaan Sriwijaya, Kerajaan Majapahit, Kerajaan Kedah Tua dan Kerajaan Gangga Nagara. Murid-murid, sekarang kita pelajari seni bina dari Kerajaan Punan. Terdapat 4 jenis seni bina dalam Kerajaan Punan. 4 jenis seni bina itu ialah kapal besar, perahu panjang, sistem pengairan dan candi. Sekarang kita bincang pula tentang ciri kapal besar yang dibina oleh masyarakat Kerajaan Punan. Kapal besar yang dibina oleh mereka boleh memuatkan 700 orang penumpang dan
dan mengangkut 1,000 tan kargo. Selain itu, murid-murid, mereka juga membina perahu panjang yang boleh memuatkan 100 orang penumpang dalam satu masa. Masyarakat kerajaan Punan juga membina sistem pengairan. Tujuan sistem pengairan ini dibina adalah untuk mengawal limpahan air, mengalirkan air masin dan mengawal banjir. Manakala candi pula dibina sebagai rumah ibadat, pusat pendidikan dan pusat pertemuan masyarakat. Sekarang, kita belajar pula tentang seni bina yang terdapat dalam kerajaan Angkor. Masyarakat kerajaan Angkor telah membina 3 jenis seni bina. Seni bina tersebut ialah bare, candi dan kapal. Mari kita kaji pula pembinaan bare oleh masyarakat kerajaan Angkor. Bare dibina dalam ukuran 2.8 kilometer dan dapat menampung sebanyak 30 juta meter padu air dalam satu masa, serta berfungsi untuk menyalurkan air ke sawah padi. Seterusnya, pembinaan candi. Terdapat 2 buah candi yang utama dalam kerajaan Angkor. Candi tersebut ialah Angkor Wat dan Angkor Thom. Angkor Wat ini, murid-murid, merupakan sebuah candi yang dibina oleh Raja Suryavarman II pada abad ke-12 Masihi, mempunyai keluasan seluas 208 hektar dan mempunyai menara utama setinggi 65 meter. Pembinaan kapal juga dibuat oleh masyarakat kerajaan Angkor. Kapal yang dibina adalah untuk tujuan perdagangan dan peperangan. Kini, murid-murid, kita lihat pula seni bina dalam kerajaan Champa. Masyarakat kerajaan Champa juga membina candi. Antara candi yang terkenal ialah Candi Lemah Miso, Candi Dong Duang dan Candi Po Naga. Murid-murid, sebelum kita beralih mengkaji seni bina kerajaan alam Melayu yang lain, mari kita tambah pengetahuan tentang sebuah candi yang bernama Candi Borobudur. Candi Borobudur terletak di Magelang, Jawa Tengah, Indonesia. Candi ini merupakan candi Buddha yang terbesar di dunia. Dibina pada abad ke-9 Masihi semasa pemerintahan Kerajaan Salendra. Bentuknya bersegi-segi dan bertingkat-tingkat, serta terdapat binaan 72 patung Buddha yang diletakkan di dalam stupa. Sekarang, kita sambung pula tentang seni bina dalam masyarakat Kerajaan Sriwijaya. Masyarakat Kerajaan Sriwijaya
telah membina candi dan kapal. Candi yang masyhur yang telah dibina oleh masyarakat Kerajaan Sriwijaya ialah Candi Muara Takus dan Candi Muara Jambi. Seterusnya, pembinaan kapal. Aktiviti ini telah menyebabkan Palembang menjadi pusat pembinaan kapal-kapal Melayu yang besar. Dan kapal-kapal tersebut mampu berlayar jauh hingga ke pelabuhan Tonkin dan Tenggara China. Sekarang, kita teruskan dengan Kerajaan Majapahit. Terdapat dua jenis seni bina dalam Kerajaan Majapahit, iaitu candi dan pintu gerbang. Terdapat dua buah candi yang terkenal dalam Kerajaan Majapahit, iaitu Candi Tikus yang terletak di Jawa Timur dan Candi Ceto di Jawa Tengah. Terdapat juga dua buah pintu gerbang yang terkenal, iaitu Gapura Ringging Lawang yang merupakan pintu gerbang untuk laluan raja, dan seterusnya pintu gerbang yang kedua ialah Gapura Bajang Ratu yang merupakan pintu masuk sebuah bangunan suci di Jawa Timur. Sekarang kita pelajari seni bina yang terdapat di negara kita, iaitu Kerajaan Kedah Tua. Terdapat dua jenis seni bina dalam Kerajaan Kedah Tua, iaitu candi dan arca. Candi yang dibina oleh masyarakat Kerajaan Kedah Tua banyak terletak di Lembah Bujang, dan candi-candi tersebut dibina untuk agama Hindu dan Buddha. Candi yang masyhur ialah Candi Batu Pahat dan Candi Bendang Dalam. Kedua-dua candi ini menerima pengaruh seni bina daripada Kerajaan Chola. Seterusnya, seni arca dalam masyarakat Kerajaan Kedah Tua. Seni arca banyak ditemui di Candi Batu Pahat dan Bendang Dalam. Seni arca ini dibuat untuk agama Hindu dan Buddha. Kini, kita lihat pula seni bina masyarakat Kerajaan Gangga Negara. Seni bina yang terdapat dalam masyarakat Kerajaan Gangga Negara ialah arca. Terdapat dua jenis arca berbentuk patung yang dibuat oleh masyarakat Kerajaan Gangga Negara, iaitu patung gangsa berketinggian 18 meter dan ditemui di Tanjung Rambutan. Seterusnya, yang kedua dijumpai patung Buddha yang ditemui di Sungai Siput dan Pangkalan. Patung-patung ini menerima pengaruh daripada Kerajaan Gupta. Baiklah murid-murid, selain daripada seni bina, masyarakat Kerajaan Alam Melayu turut mempunyai struktur sosial. Didapati asas struktur sosial masyarakat Kerajaan Melayu terbahagi kepada dua golongan. Golongan pemerintah dan golongan yang diperintah. Mari kita lihat siapakah yang berada di dalam dua golongan ini. Golongan pemerintah terdiri daripada golongan raja dan golongan bangsawan. Manakala golongan yang diperintah terdiri daripada rakyat merdeka dan golongan hamba. Beginilah rupa bentuk struktur sosial masyarakat Kerajaan Alam Melayu. Terdiri daripada raja, bangsawan, rakyat merdeka dan hamba.
Sekarang kita lihat pula ciri-ciri golongan diraja. Merupakan golongan yang berada dalam status yang tinggi. Terdiri daripada raja dan kerabat diraja. Seperti permaisuri, putra, puteri dan ahli keluarga mereka. Manakala golongan bangsawan berfungsi mendukung sistem pentadbiran kerajaan. Golongan ini terdiri daripada pembesar, ilmuwan, golongan agama, pujangga dan pendeta. Seterusnya, rakyat merdeka berperanan mengukuhkan sistem beraja melalui konsep taat setia. Golongan ini juga berperanan menjana ekonomi kerajaan. Mereka terdiri daripada pekerja istana, askar, petani, penternak, pedagang dan nelayan. Akhir sekali, golongan hamba. Golongan ini berkhidmat dalam sektor sosioekonomi. Mereka dapat meningkatkan status pemiliknya. Terdiri daripada tawanan perang, hamba berhutang dan mereka yang rela menjadi hamba. Baiklah murid-murid, sekarang cikgu nak uji ingatan anda tentang pelajaran pada hari ini. Jom kita cuba latihan pertama ini. Kerajaan Funan telah berjaya membina Bare. Apakah kepentingan Bare? Ya, betul. Kepentingannya ialah menyimpan air dan dapat disalirkan ke sawah padi. Soalan seterusnya, latihan yang kedua. Perhatikan gambar-gambar seni bina berikut. Kemudian, namakan gambar-gambar tersebut. Ya, tepat sekali jawapan anda. Gambar pertama ialah Candi Lembah Pujang. Gambar kedua, Angkor Wat. Dan yang ketiga, Candi Borobudur. Soalan seterusnya, latihan yang ketiga. Nyatakan apakah yang anda faham tentang golongan bangsawan? Jawapannya ialah mendukung sistem pentadbiran kerajaan dan terdiri daripada pembesar, ilmuwan, golongan agama dan pendeta. Soalan keempat daripada cikgu. Berdasarkan pengetahuan sejarah anda, jelaskan kepentingan struktur sosial masyarakat kerajaan alam Melayu. Soalan ini berbentuk esei. Maka, anda perlu menjawab dalam ayat yang lengkap dan ditulis dalam perenggan. Bagus jawapan itu. Saya bacakan semula jawapannya. Berdasarkan pengetahuan saya, kepentingan struktur sosial masyarakat Kerajaan Alam Melayu ialah dapat memperkukuhkan sistem politik dan kedudukan pemerintah. Kelas atasan berperanan menjaga dan melindungi rakyatnya, manakala kelas bawahan memberi taat setia kepada golongan pemerintah. Peranan kedua-dua golongan ini mengukuhkan sistem masyarakat dan menyumbang kepada kestabilan kerajaan. Perkembangan ini menunjukkan bahawa masyarakat saling bekerjasama untuk mempertingkatkan kehidupan mereka. Mari kita ke paparan berikutnya. Jika murid-murid lihat, pada paparan ada 7 huruf abjad iaitu dari A, B, C, D, E, F dan G.
murid-murid, mari jalankan aktiviti ini, iaitu melabel kedudukan peta kerajaan alam Melayu. Masihkah murid-murid ingat lagi kedudukan peta kerajaan alam Melayu? Agak-agaknya, kerajaan apa ya untuk simbol A? Adakah kerajaan Funan? Mari kita lihat betulkah jawapan tersebut. Betul. Syabas murid-murid, kerajaan tersebut ialah kerajaan Funan. Okey, seterusnya, apakah kerajaan yang berlabel B? Adakah kerajaan Champa? Ya, betul. Kerajaan tersebut ialah kerajaan Champa. Bagaimana pula dengan kerajaan yang berlabel C? Ya, betul, murid-murid. Tepat sekali. Kerajaan tersebut ialah kerajaan Sriwijaya. Kerajaan yang berlabel D? Adakah kerajaan Angkor? Ya, tepat sekali, murid-murid. Sekarang, apa pula kerajaan yang berlabel E? Bagus, murid-murid. Betul jawapan itu tadi. Seterusnya, apakah kerajaan yang berlabel F pula? Wah, pandai murid-murid cikgu. Tepat sekali jawapan itu. Dan yang akhir sekali, apakah kerajaan G, murid-murid? Bagus! Tepat sekali jawapan itu. Alhamdulillah. Tahniah, murid-murid. Masih ingat lagi kedudukan peta kerajaan alam Melayu yang kita pelajari tadi. Soalan seterusnya. Nyatakan candi yang masyhur yang terdapat dalam kerajaan Kedah Tua. Ya, betul jawapan itu tadi. Candi yang masyhur ialah Candi Batu Pahat dan Candi Bendang Dalam. Siapakah yang berada di dalam kategori golongan rakyat merdeka dalam struktur sosial masyarakat alam Melayu? Betul jawapan itu, murid-murid. Golongan yang berada di dalam kategori rakyat merdeka iaitu pekerja istana, askar, petani, peternak, pedagang dan nelayan. Apakah fungsi golongan hamba dalam struktur organisasi masyarakat alam Melayu? Jawapannya ialah fungsi hamba dalam masyarakat alam Melayu ialah berkhidmat dalam sektor sosioekonomi. Berikan tiga jenis hamba dalam masyarakat Melayu tradisional. Tiga jenis hamba dalam masyarakat Melayu tradisional ialah tawanan perang, hamba berhutang dan hamba abdi. Sebelum cikgu mengakhiri pelajaran kita pada hari ini, cikgu akan membuat rumusan tentang subtajuk yang kita bincangkan pada hari ini. Dalam subtajuk ini, dapatlah disimpulkan bahawa masyarakat kerajaan alam Melayu merupakan masyarakat yang bijaksana. Hal yang demikian kerana mereka mampu dan berkemahiran membina seni bina yang kekal hingga ke hari ini. Selain itu, mereka juga mempunyai struktur sosial yang teratur dan masyarakatnya saling bekerjasama untuk mempertingkatkan kehidupan. Oleh itu, nilai yang perlu kita kekalkan ialah semangat bekerjasama, kreatif dan inovatif dalam masyarakat masa kini. Sekian, semoga murid-murid cikgu kekal sihat dan ceria dan sentiasa bersemangat untuk menambah ilmu supaya dapat menjadi warga negara yang cemerlang pada masa hadapan.
Sehingga berjumpa lagi, Assalamualaikum, selamat sejahtera dan bye-bye.